Pertama, sebagai pemimpin parti, beliau ada saluran-saluran yang telah disediakan untuk menyatakan pandangan dan kritikan. Beliau juga boleh menghubungi terus Perdana Menteri dan juga Barisan Kepimpinan. Tetapi apabila beliau membuat kenyataan secara terbuka dan sebagainya, jelas menunjukkan beliau tidak berpegang kepada konsep pembukaan parti, kekuatan parti dan sebagainya. Dan apabila kita lihat beliau mengeluarkan kenyataan ini sebagai sebuah sebuah parti, kita ada landasan perlembagaan dan undang-undang parti. Bila menegur Perdana Menteri, khususnya Naib Presiden UMNO, beliau boleh dikenakan tindakan disiplin. Tapi apabila beliau mengeluarkan kenyataan Perdana Menteri lemah dan sebagainya, beliau kena lihat sudut yang berbeza. Dato' Sri Ismail Sabri adalah Perdana Menteri pertama yang boleh duduk dengan malah parti pembangkang untuk mendapatkan CSA, untuk mendapatkan kestabilan politik untuk negara pada hari ini. Dan kita lihat selepas post COVID-19 ni, tengok macam mana beliau turun ke negara-negara luar untuk mendapatkan sokongan, dukungan dan juga mendapatkan FDI negara luar kembali ke negara kita. Ini menunjukkan beliau konsisten meneruskan agenda untuk memantapkan negara kita dari segi ekonomi, kebajikan dan sebagainya. Dan beliau, kita lihat Perdana Menteri hari ini lebih konsisten dan fokus untuk mencari jalan penyelesaian untuk kebajikan rakyat daripada bermain politik berpanjangan.